Apa tanda orang yang cinta kepada baginda Rasulullah dan bagaimana orang nak mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Terdapat satu kalimat yang disampaikan oleh Abu Sufyan sebelum memeluk kepada agama Islam, menggambarkan tentang luar biasanya orang yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan tanda kecintaannya kepada baginda Rasulullah yang cukup luar biasa. Seorang bernama Khubayb ibnu Adi. Khubayb ibnu Adi salah seorang sahabat Nabi yang ditawan oleh salah seorang pembesar Quraisy di Mekah untuk dibunuh karena dendam kepadanya yang membunuh kepada keluarga ini ketika dalam peperangan Badar. Maka Khubayb yang kena tangkap waktu itu dipenjarakan di rumah selama beberapa hari menunggu tarikh yang sesuai untuk dipancung, untuk dibunuh. Orang Arab pada waktu itu walaupun masa jahiliyah, kalau tiba bulan-bulan haram mereka tak bunuh orang, ditunggu sampai habis bulan haram baru dilakukan pembunuhan. Khubayb ketika itu ditangkap dan dirantai kaki dan juga tangannya supaya tidak lari. Satu hari ketika tiba waktu pembunuhan kepada Khubayb, maka Khubayb meminta kepada tuan rumah, kepada pembantu di rumah itu jilet untuk dia mencukur rambutnya dan membersihkan diri untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dibersihkan. Saat beliau sedang membersihkan dirinya, anak daripada tuan rumah yang akan melakukan pembunuhan kepada Khubayb, ada anak kecil yang bermain. Tidak disedari anak kecil itu menuju ke pangkuannya Khubayb. Sementara Khubayb memegang pisau, dan waktu itu pembantu yang menjaga anak tersebut terkejut melihat anak kecil tadi berada di pangkuan Khubayb sementara Khubayb sedang memegang pisau. Apa agaknya yang terlintas dalam fikiran kita kalau kejadian ini terjadi di hadapan kita? Maka orang akan menjadikannya sebagai tebusan untuk melepaskan dirinya. Namun tidak demikian yang dilakukan oleh Khubayb. Pembantu perempuan tadi ketika dinampak pucat mukanya, kata Khubayb mengatakan, kamu jangan risau, aku tak akan berbuat apa-apa perkara buruk kepada anak ini disebabkan agamaku melarang berbuat demikian. Kata pembantu itu, aku tidak melihat orang sebaik Khubayb. Aku dapati dia makan makanan yang tidak diberikan. Yani tak ada orang bagi kepada Khubayb diikat, boleh makan makanan yang di luar tak ada. Tak ada orang bagi pun juga. Kalau boleh berlaku kepada Siti Maryam, makanan datang ke biliknya tanpa ada sesiapa yang memberi, sementara Siti Maryam adalah salah seorang mulia daripada kalangan Bani Israel. Adakah daripada kalangan Rasulullah, sahabat Rasulullah tak lebih mulia daripada Bani Israel? Kalangan sahabat Rasulullah lebih mulia daripada kalangan Bani Israel. Diberikan karamah oleh Allah Subhanahu wa taala, makanan dimakan oleh Khubayb, anggur dimakan oleh Khubayb walaupun tak ada siapa yang kasih. Tiba waktu pembunuhan Khubayb. Setelah membersihkan dirinya, maka Khubayb dibawa pergi ke Tanaim. Karena di situ tanah halal. Tanah haram tak boleh melakukan pembunuhan. Orang Arab pun berbuat demikian dulu. Dibawa ke Tanaim ketika ingin dibunuh. Khubayb meminta izin untuk salat 2 rakaat. Ditanya, ada hajat apa yang kamu inginkan sebelum dibunuh? Nah, salat 2 rakaat. Dia salat 2 rakaat, dan beliau orang yang pertama mengadakan sunnah 2 rakaat sebelum dibunuh. Aku nak salat 2 rakaat. Salat 2 rakaat dan dipercepat salatnya oleh Khubayb. Katanya, aku percepat salat ini semata-mata untuk menunjukkan kepada kamu kalau aku tidak takut mati.
kalau aku perlambat sholat aku, nanti kamu kata ini lambat-lambat sholatnya karena takut untuk dibunuh. Dipercepat sholatnya supaya nak menunjukkan kematian bukan hal yang menakutkan bagi Khubayb. Dipercepat sholat 2 rakaat. Kemudian sebelum dibunuh disakiti satu demi satu tubuh badannya, sementara diikat, dalam keadaan diikat dan disakiti satu demi satu anggota tubuh badannya. Ditanya oleh Abu Sufyan, ya Khubayb, apa kata tempatmu sekarang ini digantikan oleh Muhammad dan kamu aman, damai, tentram, selesa di rumah kamu bersama dengan keluarga-keluarga kamu, dalam keadaan menahan kesakitan dan mengangkat kepalanya, mengatakan, ilaika anni ya Abu Sufyan, cis, aku tidak suka ada satu duri mengenai kaki Rasulullah sementara aku aman, selesa, nyaman di keluarga aku. Kata-kata ini menggegarkan hati Abu Sufyan yang melihat keajaiban cinta seseorang kepada baginda Rasulullah, sehingga jangankan disakiti, duri pun kena kepada kaki baginda Rasulullah. Tidak mahu itu terjadi bagi seseorang yang mencintai kepada baginda Rasulullah. Kata Abu Sufyan mengatakan, wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Aku tidak pernah tengok orang cinta kepada orang lain macam mana cinta sahabat Nabi Muhammad kepada Nabi Muhammad. Ini gambaran yang ada kepada para sahabat di dalam mengungkapkan kecintaannya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah al-badl. Tanda orang cinta kepada baginda Rasulullah, al-badl. Badl maksudnya berkorban. Pengorbanan di sini bukan terhad kepada pengorbanan harta, tapi juga termasuk pengorbanan nyawa, adalah tanda kecintaan seseorang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Demikian yang diungkapkan oleh Allah di dalam Al-Qur'anul Karim, an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nabi itu yang didahulukan bagi orang-orang beriman lebih daripada nyawa mereka sendiri, dan istri-istri Nabi adalah ibu-ibu kepada mereka. Dalam ayat ini begitu jelas bagaimana Allah mengatakan Nabi lebih diutamakan berbandingkan kepada orang beriman, termasuk nyawa mereka sendiri, termasuk diri mereka sendiri. Oleh sebab itu di dalam sejarah, di dalam sirah diceritakan pengorbanan para sahabat radhiyallahu anhum, yang mana mereka mengorbankan harta mereka, nyawa mereka demi untuk keselamatan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.